merupakan salah satu daripada program manifestasi daripada program induk Yayasan Pendidik Kaum Kampar untuk program besar mereka yang dinamakan Program Memperkasakan Sekolah Kebangsaan. Program Memperkasakan Sekolah Kebangsaan ini sebenarnya telah dimulakan sejak 25 tahun lalu, di mana ianya memberikan penekanan kepada pembangunan pendidikan dan juga akses kepada pendidikan yang berkualiti melalui program-program yang dianjurkan di bawah Yayasan Pendidikan Kampar bersama-sama sebenarnya UMNO Bahagian Kampar. Jadi program ini telah bermula daripada program-program yang kita bawa masuk ke sekolah sehinggalah 15 tahun yang lalu kita telah mengukuhkan pendekatan untuk menubuhkan pusat-pusat memperkasa sekolah kebangsaan di luar daripada kawasan sekolah yang berpaksi kepada sama ada Dewan Orang Ramai mahupun rumah ibu bapa yang sanggup untuk membuka rumah mereka untuk mengadakan kelas-kelas memperkasa sekolah kebangsaan, di mana ianya berkonsep kumpulan rakan belajar KRB. Dan kelas-kelas ini dikendalikan oleh ibu bapa dan kepimpinan masyarakat itu sendiri secara sukarelawan semestinya dipandu oleh Yayasan Pendidikan Kampar dan juga diberikan peruntukanlah selaku oleh pusat khidmat selaku orang kata wakil rakyat di kawasan setempat. Jadi alhamdulillah melalui program itu kita juga telah mengadakan program-program asas iaitu program motivasi, program teknik menjawab, program English Camp ataupun Oh My English pun kita ada buat di mana kita harapkan dengan adanya pendedahan-pendedahan ianya bukan saja akan mempertingkatkan daripada segi akademik tetapi juga daripada segi pembudayaan, sikap dan juga personaliti anak-anak. Setakat ini